dua kali duk ayah ni masih. Dua kali beli. Dia kira satu. Dia kira satu set. Dia kira satu set, satu bulan 6 sampai raya. Kalau beli baju saja saya tak bagi. Kalau beli satu set saya bagi. Dia kata sampai dua ayah hari. Selagi tak ayah. Dah catat sikit apa saya tahu. Saya ni yang saya risau pasal anak saya ni pasal dia batuk. Batuk dia lain sikit. Tadi pun batuk juga. Orang pelandakan tadi. Batuk lain sikit. Saya ni Batuk spray. oh batuk spray. Dia batuk dia lain sangat. Lain sangat dah. Teruk sangat dah. Batuk dia ya Allah ya Tuhanku. Kita Batuk rasa sangat. nak kata macam buat-buat tak buat-buat. Jangan. Benda ni bukan bukan buat itu yang kita risau. Benda ni bukan buat. Bukan buat. Dia psycho kita ni. Dia psycho kita. Ya Allah ya Tuhanku. Dia nak bagi kita lemah. Kita risau. Lepas tu saya baru-baru ni saya pun kadang-kadang suka buat kerja berat Zat. Kadang-kadang suka duk potong apa dia pasu bunga, duk angkat pasu bunga. Angkat Sana. Tapi tak rasa agak makan Orang jatuh gula. ayak delima tu kadang-kadang rasa sampai sini ayak tu makan dia masam sikit. Saya masam-masam apa tak boleh. Madu makan lah. Madu makan lah. Biar dia sebi dulu. Lepas ni makan. Bagi dia sihat dulu apa semua. Makanlah. Lah waktu tak boleh makan jangan makan. Lah ni sebab organ tu tak elok. Tak elok tak kan, sihat. Dah makan dulu saya tahu ni. Sebi dulu. Nak kaita lama tak servis. Nak pecut jangan pecut naya dia sebi dulu. Lepas tu nak pecut lah. Dia nak